Okey, assalamualaikum semua. Berjumpa lagi dalam Sembang DM Volume 12. Okey, malam ni tajuk yang saya akan bentangkan, kita akan bercakap tentang tajuk yang saya gunakan semasa saya mengikuti Headspiel Tour ke China, menjadi duta piano Headspiel, dan saya mengadakan masterclass saya di beberapa buah bandar, Shanghai, Beijing, Guangzhou, Luizhou dan lain-lain, dan saya menggunakan tajuk Awakening the Creativity, ataupun dalam Melayunya menggerakkan kreativiti tanpa batasan, sebab setiap orang pada kita mempunyai kreativiti masing-masing. Ahli muzik pasti ahli seni, bukan seni ahli muzik lah, kesemua cabang seni mempunyai kreativiti masing-masing, cuma tahap kita mungkin bergantung kepada masing-masing punya pengetahuan. Okey, apabila kita sudah ada untuk ahli muzik, bagaimana kita menggerakkan kreativiti kita, apabila kita sudah ada pengetahuan tentang by heart playing, self-taught playing, kita sudah ada idea itu terus berkembang, dan bagaimana kita menggunakan idea itu untuk kita membuat pengubahan approach kita pada lagu-lagu, mengubah dalam bentuk yang berbeza dari biasa. Mungkin sebagai contoh, saya akan mainkan lagu Ibu yang selalu kita dengar dalam jazz ballad kita, ataupun Latin rumba, ataupun maybe swing, tapi saya gunakan malam, cuba tunjukkan malam ni ialah lagu Ibu Ahmad Jaafar ni kita gubah dalam bentuk 3-4 jazz waltz. Sebelum kita mengubah, kita kena ada satu pengetahuan tentang original chord. Okay, original chord, changes lagu Ibu. Selepas tu, kalau kita nak, daripada kita, bila kita tahu original chord, baru kita boleh reham. Kemudian, bagaimana kita gunakan, apa harmoni kita akan pakai, apa voicing yang kita akan pakai. So, memang, kalau kita kurang pengetahuan tentang chord, akan ada limitnya di situ. Begitu juga dengan segi voicing, apa kita nak pakai supaya lagu tu nampak cantik apabila kita mainkan, apabila kita arrange kan untuk orkestra dan sebagainya. So pertama kali kena tahu original chord dulu, sebelum kita nak mengubah lagu tu, kita kena tahu chord asalnya. Dan saya akan tunjukkan bagaimana saya menggunakan on the spot punya creativity untuk memainkan lagu ni. Kadang-kadang it's unprepared, but it seems like you already prepared for it, because semuanya ada dalam kepala kita. Alright, okay. Ibu dalam 3-4, lagu ni adalah lagu Ahmad Jaafar, bukan lagu Piramli, cuma filem dalam filem Piramli ya. Lagu sepenuhnya untuk anda, Ibu in 3-4.